Baik, hari ini kempen PRK Parlimen Port Dickson masuk hari yang ke-11. Daripada 130 program kempen yang berlangsung, tiada insiden tidak diingini dilaporkan setakat ini. Menjelaskannya, Timbalan Ketua Polis Daerah Port Dickson, DSP Muhammad Faizal Muhammad Noor berkata, sejak hari penamaan calon pada 29 September lalu, pihak polis sudah mengeluarkan 60 permit ceramah. Kita telah keluarkan sebanyak 60 permit untuk ceramah diadakan, yang mana melibatkan 32 untuk Pakatan Harapan, 9 untuk PAS dan juga 19 untuk parti ataupun untuk calon bebas. Setakat ini, 3 kes dibuka dengan yang terbaharu melibatkan laporan seorang calon bebas. Kes disiasat di bawah Seksyen 10-A Akta Pilihan Raya 1954, Akta 5.